Kolam ikan intera. Wah. Ino ora. Asyik. Asyik Maria ni. Cincinnya nanti. Wah esok apa? Tawa di karen lo tak kompil kat tahu kita. Ino ora. Hai jor kisang kalcing. Jor kalcing. Ini satu. Ayo ni ala pada no bon. Ninsawan. Ayo. Ye ba bula bulira. Luka cina. Jera kujera ya na. Mari mari siapa dansan? An gora di baike. Maya. Reis dah bukan lo. Isin karu kan nyalsari, amukar nyalsari, nyali bukul malega. Ada sini, ada tulis sini, ada tulis sini. Aki. Maka day. Lebih kami di. Ayah. An kapun sini, sini kamu apa? Eh. Minat tato. Isin nunggu lagi. Abu. Isin motor, isin zin. Karagai. Galua. Galu minarik kaki. Kau punya tu kapu. Ada fanya kerja tu kau, zai. Munga. Munga apa ya? Kau taruh dia pasal. Kau kata aku jangan biu. Cakut. Munga. Anu eh, bila nanding kan negar timur kan. Taro, wanita mana? Tuah mah wanita kali macam mana? Kau lah, lah mana nak dagang makaruh?